Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada semua warga Universiti Utara Malaysia. Semoga kita semua diberkati dan dirahmati oleh Allah SWT di hari yang penuh dengan kemuliaan dan kegembiraan ini. Berhati-hatilah di jalan raya apabila pulang ke kampung halaman masing-masing. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam satu Malaysia. Saya bagi pihak warga kerja Jabatan Haiwan Pelajar dengan rendah hati ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua ahli-ahli lembaga pengarah Universiti Utara Malaysia yang berbahagia, Datuk Seri Naib Chancellor, ahli-ahli jawatankuasa pengurusan universiti, dekan-dekan, ketua-ketua jabatan, semua staf UUM dan terutamanya kepada siswa-siswi dan alumni Universiti Utara Malaysia. Saya harap hari raya, sambutan Hari Raya 1437 Hijrah ini disambut secara sederhana dan semoga kita terus mengekalkan hubungan silaturahim yang baik sesama kita. Selamat Hari Raya, maaf saya batin, Aid Mubarak. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua kepitangan dan pelajar UUM. Kepada yang ingin pulang ke kampung, berhati-hati di jalan raya dan semoga selamat dalam perjalanan. Pandu cermat, jiwa selamat. Semoga kita jumpa lagi selepas cuti nanti.